Sha, Sakarang Adana Puku, Sapulu Sendaga, Churacha Di Sini Adana Bana Daman Chaba Digablu Daja. Searches. Terima kasih kerana penggunaka. Perkhidmatan Malaysia Airlines harap ada dapat menikmati saat-saat Anda di Malaysia. Terima kasih. Sama-sama. Selfie? Oh, okay. Maafkan saya, bolehkah Anda tolong saya untuk mencari tempat yang boleh mengambil bagasi saya? Tempat mengambil bagasi ada di Indadawa, arah ke Kaan. Okay. Terima kasih. Sama-sama. Hello, oopsie, Pengjung Malim Parak. Terima kasih. 200 ringgit. Bolehkah Anda menurunkan harga itu? 150. Okay. Terima kasih. Sama-sama. Harap kamu dapat menikmati saat-saat di Malaysia. Terima kasih.